Ada seorang sahabat kita tu dia tak dapat join kelas live malam ni Okey, so assalamualaikum dan selamat sejahtera Okey, jadi pada malam ni kita akan masuk topik uh, kalau ikut dalam buku teks topik nombor 10 kan Ya, yeah, sebelum topik pelan dan nongakan ya yeah, uh, topik 9 yeah, pelan dan nongakan topik 10 kan? jadi ni topik uh, ke 9 jadi kalau untuk makluman semua untuk bab uh, bumi sebagai sfera ni uh, soalannya kalau untuk peringkat SPM dia tanya dalam kertas dua lah eh kertas satu pun ada soalan juga kertas satu untuk soalan adjektif uh, biasanya satu ataupun dua soalan ya yeah? uh, tapi untuk kertas dua uh, soalan untuk bab ini ditanya di bahagian 2 ya yang soalan apa pilihan tu kan dia ada 5 soalan jawab 4 betul eh, yang mana setiap soalan ni markahnya adalah 12 markah jadi biasanya soalan bumi sebagai sfera ni adalah soalan yang paling akhir sekali ya dan soalan paling akhir sekali dan mengikut pengalaman cikgu ya uh, kalau uh, sekolah biasa lah kan sekolah biasa ni sekolah aliran biasa kan ha, jaranglah dia jawab uh, topik ini ya yeah, bumi sebagai sfera uh, kalau pengalaman cikgu masa semak ke teks PM tu kalau untuk sekolah basrama mungkinlah dijawab ya yeah, soalan ni maksudnya boleh jawab 5 kan walaupun uh, kena jawab 4 daripada 5 soalan tetapi kalau pelajar nak jawab 5 pun tak mengapa kan jadi cikgu akan pilih ataupun pemeriksa kertas akan pilih empat empat soalan yang markah markahnya yang tertinggi. Ya. Yeah. So itu dia punya apa? kepentingan bab uh, sembilan ni bumi sebagai sfera, ya. Yeah. Jadi sebab kadang-kadang uh, pengalaman saya ada pelajar yang menghadapi masalah untuk menjawab uh, bab pelan dan dongakan, ya, yeah. tak pandai nak lukis, betul. Uh, jadi alternatifnya terpaksa lah jawab bab bumi sebagai sfera. Ya. Yeah. Okey, kalau tengok uh, lampiran yang ataupun bahan yang cikgu bagi malam ni. Okey, yang mula-mula tu ada okey, apa dia bumi sebagai sfera ni? Okey, bab ini, ya. Yeah, kita akan fokus pada okey, cikgu lukiskan kat sini ya. Yeah. Kalau tak nampak bagi tahu ya, yeah. kalau kecil ke. Okey. Cikgu cuba lukis bulatan lah. Bulatan ni susah juga nak lukis kan. Terutama kalau cikgu pakai apa? Uh, grafik tablet macam ni kan uh, nampak tak bulat betul habaikanlah uh, tak bulat tu kan jadi ini kita panggil sebagai apa dia, bulatan uh, walaupun tak rupa bulat ya, bulatan agung uh, istilahnya bulatan agung ya, yeah? tak nampak gambar kan siapa, gambar kan cikgu Yang cikgu lagi tak nampak kan? Ya? Okey, okey, okey. Tak, nampak. Oh, cikgu tak share lagi. Minta maaf, cikgu tak share. Saya baik, Ashra bagi tahu. Cikgu tak share lagi dia punya tu mana nak nampak. Hmm. Okey. Okey. Uh, share dulu. Okey, boleh Hashraf nampak? Okey, ha, okey. So yang cikgu lukis, baru lukis kan? Ha, tu yang yang warna hitam ni ya. Walaupun tak serupa bulatan kan? Tapi agaklah macam bulatan ya. Okey, bulatan agung ni syarat dia, dia mesti dia punya apa, bulatan dia berpusat di pusat bumi. Kena ada satu titik. Jawab. ada satu titik di sini. Biasanya kita label sebagai U lah. U tak boleh. Eh? U sebab dekat dengan kosong. So, kalau kita ada satu bulatan, ada titiknya berpusat di pusat bumi. Cikgu akan buat dia punya sambungan ni macam ni lah. Biasanya, dia garisnya akan lalu ke pusat bumi. Okey, ini depan. Yang ini belakang dia. Okay, yang eh. So, kalau kita anggap ini bulatan, yang mana bulatan ini, Center dia, pusat dia adalah pusat bumi. Yang ni kita panggil sebagai bulatan agung. Okey. Ha, kalau untuk apa uh, melintang pula, kalau mengufuk kita ada satu je lah kat sini tengah-tengah. Yeah. Ha, dia ada kat sini. Tak kena. Okey. So, anggaplah macam bulatan dia. Yeah. Ha, Okey. Okey so kalau ingat dulu masa belajar geografi ada istilah apa? Longitude latitude ingat. Ada kan? Ada ke? <laughs> ada kan latitude longitude. Ha, nah, jadi itulah eh, untuk bab uh, bumi sebagai sfera ni dia base, apa? Fokus pada latitude longitude. Ya. Yeah? Boleh turun? Okey, kalau kita tengok sini kan untuk uh, bulatan nagong ni biasa kalau kita ingat lagi yang belajar apa? Geografi dulu yang tengah-tengah ni okey cikgu label sini eh yang tengah-tengah ni apa dia tunjuk ni lah ada lampu sikit ni kan okey yang ini kan okey yang ini kita panggil sebagai apa garis khatulistiwa eh tengah-tengah kan yang mana dia punya apa adalah kosong darjah ah ha, yang tengah-tengah ni okey tetapi untuk kalau yang mengufuk menegak macam ni okey Okey, yang ini kita panggil satu selarian apa apa law uh, meridian. Ha, macam mana nak panggil meridian tu? Okey, bayangkan macam ni eh. Ah ha, cuba bayangkan limau. Kan kalau kita kupas limau dia ada ulas-ulas betul? Okey, yeah, okey, cikgu buat macam nilah. Cikgu ah uh, lukis uh, limau ni daripada atas, ya. Yeah. Cikgu potong separuh, kita nampak gambaran dia daripada atas. Ha ini pusat bulatan, ya. Yeah. Ini pusat bulatan. So kalau cikgu potong macam ni, okey. Mula-mula potong empat. Ya. Yeah. Potong empat. Lepas tu potong lagi. Potong lagi. Okey, ini pusat bumi ya. eh. Tengah-tengah ni pusat bumi. Okey, jadi setiap bilah ni, setiap bilah ni ini yang kita panggil sebagai meridian. Ya, ha, ni. Setiap satu ni. Eh, yang ni kita panggil sebagai meridian. Okey, ingat yang ini adalah gambaran daripada ah, atas. Ya. Yeah. Ini gambaran daripada atas. Yang ini gambaran aa, apa? Gambaran kita boleh panggil tiga dimensi lah. Eh, bentuk globe kan? Bentuk bulat tu. Yang ni bentuk tiga dimensi kan? Ha. Maksudnya kalau meridian ni, yang ini eh. Dia ada bahagian depan. Ni depan dia. Belakang dia mana? Ah, ha, ini belakang dia. Maksudnya kalau meridian tu, kita ambil sebelah. Satu je. Kan? Okey, contohlah kalau cikgu ambil yang ini. Cikgu highlight kan ya? ni. Ini satu. So, dia punya lengkap dia yang belakang ni betul? Ah, ha, jadi, kalau daripada gambar yang cikgu lukis ni, ada berapa meridian ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Cikgu lukis tujuh je kan? Okey sebenarnya meridian dia ada berapa? Kalau ikut uh, konsep kita belajar ni ada 360 lah. Kan? Sebab apa? Setiap satu potongan, satu bilah tu adalah satu satu darjah. Nah, kalau saya potong lagi kan? Cikgu potong banyak-banyak ni. Okey, yeah? potong ni. Potong lagi. Potong lagi banyak-banyak. Yang mana setiap potongan ni satu darjah kan? Jadi semuanya meridian ni ada berapa? ada 360 kan satu bulatan sudut dia berapa 360 darjah jadi setiap satu darjah tu kita panggil setiap satu tu adalah satu meridian dia ha dan untuk apa untuk meridian ni kita fokus pada yang utama dia kita panggil apa dia meridian greenwich ha okey contohnya kalau cikgu label yang depan ni ya garis yang ini Ha, cikgu label ini sebagai Meridian Greenwich. Apa benda Meridian Green, Greenwich tu? ingat tak belajar geografi dulu? Apa kepentingan Meridian Greenwich ni? Ah, Meridian Greenwich ni sebenarnya kepentingan dia dia adalah tarikh antara bangsa. Tu apa benda garis tarikh antarabangsa tu? Okey, pernah tengok cerita Thor? Tak pernah lah cikgu cerita Thor pula kan. <laughs> dekat situ tu kan ada satu episod dia berlaku dia punya shooting tu dekat apa dekat meridian ha meridian tu nama tempat eh sorry greenwich tu nama tempat kan meridian ni adalah garisan yang cikgu kata tadi tu kan ada berapa ada 360 kan ha 360 okey ha jadi meridian tu uh, sorry Mer greenwich tu adalah nama tempat uh, dekat, uh, london. Eh, dekat london ya dekat london Okey, jadi garisan meridian ni, eh, meridian Greenwich ni, okey, kat sinilah bermulanya kita punya apa? tempat rujukan untuk menentukan tarikh dan juga masa bagi uh, setiap kedudukan di bumi nilah. Ni eh. Lah. Yeah. Jadi meridian ni kita boleh kata apa? dia punya rujukan uh, permulaan dia. Maksudnya dekat sini adalah dia punya sudutnya atau darjahnya nilainya adalah kosong darjah ya yeah, untuk meridian greenwich ni kosong. Ya. Yeah. Jadi untuk apa longitude ni apa dia? Okey. Longitude ni kita nak tengok uh, kedudukan titik tu satu titik kepada meridian greenwich tu dia pergi ke arah mana. Kan? Okey, jadi kalau cikgu lukis balik ya, eh, terpotong balik dan kita punya bumi tu ya yeah, pandangan daripada atas macam ni. Ah ha, cantik sikit kan? kita belah dua ni ya, kita belah dua bumi ni ya yeah. okey tengah eh, mana pensel okey tengah ni apa dia tengah ni adalah pusat bumi kan ni pusat bumi okey ha di level dengan o ya yeah. ha, jadi yang confuse kan ini pusat bumi o ha tapi kalau depan ini okey cikgu labelkan meridian yang depan ni adalah Meridian Green Wish. Cikgu guna MG eh. So kalau MG tu fahamlah singkatan kepada Meridian Green Green Wish. Kosong darjah. Okey. Jadi longitude ni dia dua saja kan eh. Kalau kita tengok gambar cikgu buat yang ketiga ni. Kalau kita potong bumi tu kepada dua bahagian atau dua kita panggil. Ingat tak masa geografi dulu kita panggil hemisfera kan. Okey. Haa. Jadi dekat sini, belah sini adalah apa dia? Okey, baik ke sini ya. Eh. Belah sini adalah barat. Ya. Yeah. Dan belah sini adalah ti. timur. Ah, ha. okey. Eh. Jadi longitude ni kita tengok sama ada titik tu berada ke barat ataupun titik tu berada ke timur. Ah, ha. jadi dia punya starting point dia adalah rujukan dia adalah daripada meridian green. Greenwich. Yang mana Greenwich? Greenwich ni adalah kosong darjah. Ya. Yeah. Jadi bila kita nak nyatakan uh, longitude sesuatu titik, kita akan tengok Greenwich ni dekat mana dulu. Okey. Katakan dekat sini kan. Ya. Yeah. Yang cikgu lukis ni. Yang depan ni ya. Okey. Cikgu buat warna merah Senang nampak sikit. Ni. Okey. Yang merah tu ya. Itu Greenwich. Ya. Yeah. Jadi kalau katakan satu titik daripada sini, dia bergerak ke sini. Okey. Dan pergerakan ni kalau kita ukur daripada Greenwich, katakan dia 30. Ya, okay. sudut yang dicangkum daripada titik ni kepada Greenwich ialah 30. Maka longitude titik ni, okey katakan ini titik A. Okey, ha, maka dia punya longitude adalah 30 darjah barat. Nah itu longitude dia. Okey, ha, manakala kalau katakan ada satu titik B pula ya yeah. titik B kat sini okey kalau katakan sudut ni katakan berapa ya yeah? uh, lebih kurang 135 macam tu okey ha ini titik B ha berapa longitut titik B ha ya yeah. jadi kita tengok sini sudut ni adalah 135 yang mana sudut ni diukur daripada Greenwich betul garis Greenwich ya yeah. Ha, jadi dia punya longitude titik B adalah 135 darjah bar, barat. Okey. Jadi range bagi longitude adalah daripada kosong eh kosong kosong untuk apa? Longitude bagi meridian green Greenwich. Ha itu longitude bagi Greenwich adalah kosong. Kosong darjah. Dia tak payah tulis barat, tak perlu tulis timur. Dia kosong aja. Kan? Manakala titik kat sini, ha ni apa ni? Kalau ni berapa sudut dia? 180 eh. Cukup tengah-tengah kan? Okey, kalau titik tu berada di sini, okey. Ha yang ni kalau kita nak namakan longitude dia, kita tulis 180. Okey, kita tulis macam ni. T slash dengan V. Apa tu maksudnya? Titik tengah-tengah. Kan? Ha dia timur dan juga bar, barat. Titik tu tengah-tengah 180. Okey, ha, jadi kalau menyatakan suatu longitude bagi